hijau. Kami di Minggu Lili belakang. Selamat pagi. Bunga raya ke bunga Cina? Cium. Seronok tak mandi? Seronok. Terus seronok tak mandi? Mukanya takut dia. Seronok tak mandi? Gigi mana hilang? Gigi mana hilang? Ini ingat ikan duyung mana tadi? Dugong mana dugong? Dugong. Ini dia. Ini budak dia ni. Bagi-bagi dia tujuan mandi lah ni.